Yang berhormat rakan-rakan timbalan-timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Douglas Ugah serta Tan Sri Dato' Amar Dr. James Jemut Masing yang juga Ketua Presiden PRS, yang berhormat Saudara Profesor Dr. Sim, Presiden SUPP, yang berhormat Saudara Speaker Dato' Amar Awang Spia, yang berhormat rakan-rakan Menteri-Menteri Muda, yang berhormat rakan-rakan kita daripada Bukit Bangunan, daripada Batang Air dan juga daripada Semanggang, Datuk Francis, Saudara Datuk Mong Dagang dan juga Saudara Markham. Seterusnya, Setiausaha Agong GPS Datuk Alexander Nantalingi. Ahli-ahli yang berhormat, tuan-tuan, puan-puan yang membanjari Pekan Lacau pada pagi ini. Saya terharu dengan sambutan yang begitu hangat yang diberi kepada GPS pada pagi ini. Dan saya ucap tahniah dan syabas kepada pimpinan dalam GPS Zon 6 yang terdiri daripada kawasan Balai Ringin, Bukit Bangunan, Semanggang, Batang Air dan Engkelili. Di mana pada hari ini kita sama-sama melancarkan parti anak Sarawak bernama GPS di Zon 6. Tuan-tuan tahu latar belakang kenapa kita menubuhkan GPS. Dan untuk mengingati kita, just to remind ourselves, perjuangan kita dalam pilihan raya 2016 yang diketuai oleh mantan Ketua Menteri almarhum Tok Nan. Tok Nan telah mengatakan bahawa dalam pilihan raya tersebut kita akan mempertahankan hak-hak Sarawak yang telah terhakis. Dan Tok Nan dan rakan-rakan telah diberi mandat yang begitu besar dalam pilihan raya negeri tersebut dan kita menang 72 kerusi daripada 82. Dan sayangnya Tok Nan meninggal dunia. Hanya 7 bulan selepas kita memenangi pilihan raya tersebut. Dan dengan persetujuan rakan-rakan kita, maka mereka memberi keyakinan dan kepercayaan kepada saya untuk memimpin Kerajaan Negeri Sarawak selepas Tok Nan. Dan apabila saya mengambil alih bersama dengan rakan-rakan lain, kita bertekad untuk meneruskan apa yang telah kita perjuangkan dalam pilihan raya 2016, iaitu mempertahankan hak-hak negeri Sarawak seperti termaktub di dalam Perjanjian Malaysia 63 dan juga Perlembagaan Malaysia. Sebab itulah
selepas pilihan raya parlimen, apabila ada keadaan yang kucar-kacir di Semenanjung, di Malaya, kita juga menerima hakisannya. Dan kita menang 19 kerusi daripada 31 kerusi yang kita tandingkan, termasuk kerusi di kawasan ini. Selepas itu, kita beronding sesama pemimpin dalam GPS dan membuat keputusan untuk menubuhkan parti kita sendiri, Gabungan Parti Anak Sarawak, GPS, Gabungan Parti Sarawak. Dan parti ini akan meneruskan usaha untuk mempertahankan hak-hak Sarawak di samping kita hendak membangunkan negeri kita mengikut acuan anak-anak Sarawak. Sebab itulah kita terus berusaha. Dan apabila Perdana Menteri menubuhkan jawatankuasa untuk mengkaji perjanjian MA63, pada mulanya sudah ada mesyuarat dalam kerajaan yang lepas yang dipengerusi bersama oleh Datuk Seri Nancy dan juga Datuk Anifah dari Sabah. Dan kerajaan baru meneruskannya dengan cara yang lain. Maka kita di Sarawak menubuhkan Consultative Committee di bawah Dewan Undangan Negeri untuk saya dan rakan-rakan yang menjadi ahli jawatankuasa steering committee melapor balik kepada rakyat Sarawak. Sebab itulah semua isu yang kita bincangkan, termasuk hal minyak dan gas, walaupun Perdana Menteri membuat keputusan ia akan dibincangkan di antara beliau, Ketua Menteri Sabah dan saya, saya akan tidak memutuskan atas saya sendiri, tetapi saya laporkan kepada Dewan Undangan Negeri sebelum keputusan dibuat. That is how we negotiate. Kerana pada hemat Perdana Menteri, banyak sangat lapisan layer dalam mesyuarat minyak dan gas. Daripada pengurusan pihak Petronas dan mereka yang berkepentingan, kita tidak dapat menyerah hak 100%. Kita discuss secara detail. Sebab itu dia kata, biarlah kita bertiga berunding mengenai minyak dan gas. Dan I won't give any inch of concession in terms of our term on oil and gas. Saya akan bincang dengan pihak Consultative Committee. Ini caranya. Memang ada orang berpusing-pusing berbuat cerita, kononnya saya seorang saja. Tidak. My position is, saya adalah wakil Sarawak dan saya beri balik kepada orang Sarawak dahulu. Ini adalah penting dalam perbincangan MA63. Dan oleh sebab itu kita GPS, kita bertekad untuk mempertahankan hak-hak negeri Sarawak dan kepentingan Sarawak diutamakan dahulu. Oleh demikian, kita terpaksa mempunyai satu dasar kerajaan yang memberikan keutamaan kepada pembangunan negeri kita mengikut acuan kita sendiri. We have
to implement based on the needs. Sebab itu kita mesti memperkuatkan jentera negeri kita. Pertama, kita tahulah banyak projek telah diambil alih dan juga tidak dilaksanakan, termasuk projek-projek yang ada di kawasan Zon 6. Umpamanya satu jalan yang telah dipersetujui oleh kerajaan yang lepas dan Yang Berhormat Tan Sri Dato' Ahmad telah melancarkannya di kawasan ini, tetapi duitnya ditarik balik. Saya dah madah dengan Snowden, kalau dia tarik balik, kita bangunkan jalan tersebut yang telah dilancarkan oleh Dato' Ahmad Tan Sri James Timut Masing. Ini cara kita. Jambatan ditarik balik, kita bangunkan. Memang semua ni berkendakkan wang dana. Tapi kita bersyukur kepada Tuhan, kita ada cara untuk mendapatkan dana. Dan kita teruskan pembangunan kita yang telah dikansel oleh SIDAK di Malaya. Saya tahu apa yang dikendaki di Pekan Lacau dan juga kawasan-kawasan di kawasan ini. Sebab itu kita bangunkan Coastal Road dan juga Trunk Road. Selepas itu kita akan bangunkan Spur Road, iaitu jalan-jalan yang menghubungi jalan yang besar. Dolok kita bergantung dengan KL, orang Melaya. Biar kali itu kita pun molah jalan-jalan yang dikendaki oleh orang kita. I mean what I say. Sebagai ketua menteri kita, I mean what I say. Of course, it takes time. Ni ada jalan, hari tu pola esok hari lekak. Tapi mengikut perancangan, jalan kita situ akan dimasuk dalam 12 Malaysia Plan yang berharga lebih daripada 500 juta. Saya telah berbincang dengan JKA, dengan Datuk Snowden, dengan rakan-rakannya di pejabat saya, sebab ianya dah mesyuarat lagi dengan JKA. We must have a master plan. Dan kalau kita dana kita sendiri, kita dapat bangunkannya. Mari kita bergantung kepada apa nama KPLB. Kadang-kadang elektrik kita, anda Google electricity, dipolahnya sampai ke tiang tapi sampai ke rumah panjang. Bergantung di tiang aja. Lama ni lah nyambung, kena jauh. Nada. Kali tu nadai lagi bisik ke rakyat. Kita molahnya sambung ke rumah panjang. Sebab itu kita kuatkan jentera kerajaan kita dan dah bersemangat lah tu. Dan juga dasar kita. Sebab ia apabila seorang menteri letak jawatan, saya ambil kira, ngambil masa untuk membentuk kabinet baru untuk hanya mengisi ia orang yang telah letak jawatan. Apabila seorang letak jawatan, saya hanya melantik untuk mengisi kekosongan saja. Tapi dasar saya ubah sikit. Tuan-tuan tahu, tiap-tiap negeri yang mempunyai ekonomi bergantung kepada trading import-export mesti ada pelabuhan yang baru dan modern. Kita hendaklah bangun pelabuhan kita. Pelabuhan port and harbour adalah hak orang Sarawak, tak boleh ambil orang lain. Under the perlembagaan, under the Malaysian Constitution, port and harbour is the right of Sarawak and Sabah, including Sarawak.
ada wang dah mupok-mupok lah nak ambil pelabuhan tu. Sebab saya tambahkan Dato' Amar James Masing dengan pembangunan pelabuhan Sarawak. We want to consolidate and we want to look at our law so that we have the right in terms of managing our ports. Tadi cukup pasal Indonesia. Kalau Indonesia nak export barang tu ke pelabuhan kita, kita mesti besarkan pelabuhan kita dalam konteks ekonomi BIM Niaga dan juga ASEAN. Ini sebabnya saya ubah sedikit portfolio negeri Sarawak ini. Saya dari Tok Wang Madah, apa guna tubuhkan Menteri Pengangkutan? Sarawak ada jalan raya, butaknya. Jalan raya di dalam bandar adalah jalan raya Sarawak. Urban transport. So, we need to focus on our urban transport. Hari itu, Kapit pun dah jam. Traffic jam. Seri Aman pun tak lama lagi. Traffic jam. Dan Coastal Road is our road. Bukan sedianya malah kan neneknya malah. Nenek kita ampun. Dan kita bangunkan Coastal Road. It's our road. Dan bermakna kita berkendakkan orang yang melihat traffic management. Termasuk khasnya urban area. Jadi saya percaya termasuklah Bala Ringin, Inkrili, semua tu kawasan tu akan kita sambung. Kalaunya anda the state. Jadi adalah seorang parti roket madah kita asyik ada kuasa jalan raya. Si pandai macam persekutuan parti perlembagaan. Ya, yang kata kedak ya. Kita GPS bukan paloi. Pemimpin GPS tahu dengan hatnya, based on our constitutional right dan juga dalam lingkungan perjanjian Malaysia. Kalau kita asyik ngatur dengan tu, kita kena makan lagi. Bak kata dengan denan banyak apa yang telah terhakis, kita nak minta balik. Tapi sebelum orang nak merang kita, biar kita atur betul-betul jentera kita untuk berperang balik. Ada orang madah saya nak berperang. Bukan, saya nyadolok. Nyadolok madah nak merangkan Sarawak. Bukan, saya. Orang nak merang kita, kita tandahkah? Masuknya kita. Hah, enggak rupa. Jadi orang nak merang kita, kita perang balik. Kita atur. Kita pertahankan tiang-tiang-tiang yang ada di zon 6 tu. Jangan dimakan anai-anai. Dan kita dalam GPS akan bekerjasama. Kerana hak Sarawak lebih penting daripada apa yang kita perjuangkan secara sendirian. Sebab ialah tuan-tuan, saya ada geram sikit. Kerana kita mesti aturkan dasar kita. Sebab itu, apa yang ada kita pertahankan. Dan tadi disebut belia. Saya ambil kira juga apa yang dikendaki oleh orang belia. Sebab itu banyak lantikan kaunselor kita, kita ambil orang muda. Adapun ada orang tua kecil hati. Kita ambil orang muda kerana kita nak latih. Dan yang kita tukar orang tua kecil hati. Adanya keluar. Apa yang berlaku di atas Northern Part, saya sebut semua kuasanya. Kecil hati keluar daripada PBB. Kena kita ambil orang muda. Jadi kita nak balance kan. Dan memang dasar kita hendak memberikan tempat kepada orang muda kena orang tua akan mati. Saya akan mati satu hari.
saya akan diganti orang-orang muda. Saya juga pernah jadi orang muda. Lihat muka itu, semua kat pimpinan belia mari. Gerakan belia, Douglas, siapa sih tahu nya dengan Datuk Selestin Nujang dalam pemuda. Saya dalam pemuda. Dan apabila diberi, kita berperingkat-peringkatlah. Bukan senang nak jadi nombor satu. Mesti tahu sensitiviti. Kita masyarakat berbilang kaum, berbilang agama. Kita Sarawak bertuah. No problem with religion. Even we have UNIFOR to assist non-Muslim. No other state have that. Sebab ialah kita dah dasar. Dan kita akan beri peluang kepada orang muda. Jangan laju gila. Saya dan rakan mari. Nya laju gila. Apabila nya laju, nya melanggar, habis. Kami enggak tinggal. The grass saya enggak tinggal. Rakan-rakan saya semua dah habis. Kotan laju gila. Maka kita ikutlah. Pemimpin memang nak beri peluang kepada orang muda. Dan kita akan memberikan satu dasar. Kena orang tua akan mati, orang muda akan ganti. Tapi kita didikkan orang muda. Sensitivitinya mesti ada. Mesti ada sabar. Kerana dalam politik sekali atas, sekali kebah. Apabila kita ada kebah, seorang si muak agak kita. Takut. Saya sudah mengalami keadaan sedemikian. Arwah Tok Nan pun mengalami keadaan sedemikian. Saya berterus terang. Apabila kita si dalam radar, kita, wang agak kita pun takut. Tapi apabila kita naik, semua macam semut. Jadi kita hendaklah belajar. Saudara-saudara sekalian, yang penting kita dalam GPS ialah trust among us. I have trust in Snowden Lawan to look after the youth. Though Snowden is from PRS, but PRS is our partner. The same applies with the other component party. We are partners to protect Sarawak. The time will come for the young to manage Sarawak. And Sarawak must be the dominant state in Federation of Malaysia by the year 2030. Tuan-tuan, ini perjuangan politik kita. Iaitu setia kawan. Bak kata kita, you touch one, you touch all. Ini cara kita untuk membangunkan Sarawak. Sebab itu dalam masa depan kita negeri Sarawak, kita mesti mempertahankan hak-hak kita yang termaktub di dalam Malaysian Agreement dan juga dalam Perlembagaan Malaysia. Jangan berbuah pisang berbuah dua kali. Datuk Nancy tried to protect. When she was there, a minister, looking after this. And we worked together until today. We exchange notes in order to protect our rights. Dan kita telah bersetuju 6 perkara. Banyak lagi belum bersetuju. Memang ada wang madah saya, tough negotiator. Seorang menteri di Semenanjung madah dengan Tun Taib bahawa your chief minister is a tough negotiator. Saknya tahu siapa chief minister Sarawak. Ini semangat kita. But we based on facts. Dan orang yang akan mendukung dan sokongkan keadaan ini ialah rakyat Sarawak sendiri. Terpulang kepada kita. Kalau kita mau Sarawak dipertahankan, sokonglah GPS kerana ialah ada platform untuk kita membangunkan Sarawak.
parti lain jauh Pak Wi. Parti lain minyak nagago malah dinner di Imperial Hotel. Esok harinya balik ke KL. Nggak tinggal kita juga tinggal. Cakap macam-macam nak merang. Tok masa kita perang untuk mendapat Sarawak, fikir-fikirnya Sarawak nenek nyempun ke? Kita tok pertahankan Sarawak. Dan kita akan tinggal di Sarawak, kita akan mati di Sarawak. Dan inilah cara kita antara rakyat berbilang kaum, berbilang agama. Banyak ngagak Datuk Douglas. Nyanya Datuk Douglas, you have uniform. You have government allocation for churches and temple. Datuk Douglas kata, yes, government is giving us money. Other state jauh Pak Awi pun. Gago dengan naik dengan turun. Ada nak nama naik eh? Gago halia. Kita gago nak malah jeraya. Kita gago nak angkatkan ekonomi kita. Kita gago untuk mempertahankan omong kita. Omong. Omong bukan PEP. Oil Mining Ordinance. Kita hendakkan anak-anak kita yang boleh mengambil bahagian dalam industri minyak dan gas. Sebab ya saya tekankan industrial terminal dalam kementerian baru. Kalau Singapura boleh, apa? Sarawak si bolehkah? Nyamalah jurung, kita pun boleh molah jurung. Kalau saya ada pulau jurung, pulau burung. Bermaknanya infrastruktur minyak dan gas. Kita nak olah metanol. 100% owned by Sarawak. Metanol. Daripada gas. Maka kita melihat gas saja. Keluar. Minyak saja keluar. No more this time. We want to participate in a downstream of oil and gas yang banyak di Sarawak. Tapi saya cakap cik dapat kalau tak ada sokongan. Alhamdulillah. Kita dalam GPS ada satu platform yang common di antara empat komponen parti. Kerana kita mengutamakan Sarawak first. Jadi tuan-tuan di Lacau ini, hanya tiga saja Lacau di seluruh dunia. Nok lain dia banyaklah. Tapi saya fikir antara tiga kawasan itu, Sarawak, Lacau menjadi satu intan yang cemerlang dalam dunia tu. I've never been to that place in France. I never been to the place in southern Thailand. But let us compete with the two Lacau. We try very hard to transform this Lacau. Malaysia Plan 12, I will include what has been suggested by Snowden and his team, Markham, Datuk Francis Hadin dengan Mong Dagang. Dia dah jumpa saya. We will incorporate in our 12 Malaysia Plan. Preliminary-nya akan mula tahun baru. I have talked to them. I will give 30 million for the preliminary study. Dan 2021, beginning of 12th Malaysia Plan, we will implement the spur road that will connect to the Terang Road sampai ke Semunjan. Nah juga kawasan paling ingin tu tip Semunjan, masuk tip Serian, masuk juga Seriaman. Jadinya tengah-tengah, pandai Snowden untuknya balancekan semua kawasan. Jadi untuk mengakhiri, saya selain daripada jalan raya tadi yang akan masuk dalam 12 Malaysia Plan, memang benar sekolah ada 40. Banyak murid kita nak kita angkatkan dari sudut pembangunan sport di kawasan itu. Maka saya luluslah 10 juta untuk mini stadium yang ada di kawasan itu.
Dan keduanya, kita akan membangun pejabat baru di Balai Ringin, Administrative Center. Dan saya telah lulus dan saya dah madah dengan Datuk Jaul dan Datuk Abu Bakar untuk melaksanakan ofis baru di Balai Ringin. Jadi ini adalah langkah kita untuk kita meneruskan pembangunan secara menyeluruh di kawasan ini. Tapi yang penting perpaduan di antara kita. Yang penting untuk 12 Malaysia Plan, biar GPS masih merentah di negeri Sarawak. Dengan ia, saya yakin masa depan kita cerah hingga tahun 2030 sebagai negeri yang maju di Malaysia dalam tahun tersebut. Dengan itu, marilah kita sama mempertahankan GPS. Hidup GPS! Hidup GPS! Sarawak first! Sekian, terima kasih.